Cabaran yang pertama. Amira atau Katrina tiru gaya Amar Baharin ataupun Syed? Jom kita tengok. Awak mesti pernah tersuka orang satu sahaja. Awak mesti suka dengan Syed. Ya ke macam tu? Ya ke? Ya ke macam tu? Ya kan jelas. Tak sengaja. Kalau salah tak sengaja. Mana dah Amar gelak-gelak. Hafiz tiru gaya Katrina. Say please I still love you. Apa? Kalau I tiga bintang, dia tak bintang tau. Amar tiru gaya Arman. Oh, tiru gaya Arman. Senang ya? Macam baik, you bagi tahu apa yang you buat kat I semalam. I dah tak suci tau. Apa yang you buat kat I? Kalau I buat you apa-apa, janganlah blok lah. Okay, dekat restoran, kan? Tengah makan. Tergelap member buat lawak. Lucy macam terkentut tanpa sengaja. Tapi I je lah dengar. So tak mengaibkan diri sendiri. Tapi janji tak berbau lah. Janji tak berbau dan tak sengaja. You lah tak berbau. Kira Mira, macam-macam. Nah, masuk toilet. Masuk toilet. And then Mira jumpa seorang lelaki. Mira cakap, abang kalau nak masuk toilet tengok signage kat luar. And then Mira keluar pergi toilet lagi. Tak sengaja. Tak sengaja tak sengaja. Jangan lupa saksikan Tersuka Tanpa Sengaja. Setiap Isnin hingga Khamis 10 malam hanya di Astro Ria dan Ria HD.